kau lebih mengerti. Hello, what's up, what's up guys. Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada anda semua. Okay guys, hari ni Sidi Karat nak menjawab persoalan dari semua berkenaan dengan salah satu scene gitar solo ketika Hussein menyanyikan lagu Kekasih Awal dan Akhir. Siapakah beliau? Adakah beliau benar-benar bermain gitar? Okay, jom kita saksikan video ini. Tapi sebelum tu guys, jangan lupa tekan button subscribe. Beliau merupakan owner studio yang diberi nama Karya Enigma. Studio beliau telah dijadikan sebagai lokasi untuk rakaman lagu-lagu dari filem Kampung Pisang Musical Raya Istimewa, seperti lagu Pulanglah Nyanyian Joy, Doa di Hari Mulia oleh Afia atau dikenali sebagai Yah Kucai. Selain itu, lagu-lagu dari filem Rock 4 turut dirakamkan di situ. Okey guys, sekarang korang semua nak tahu, inilah FB page beliau. Korang boleh usah sendiri.